Berikut antara tumpuan utama. Angin perpecahan perpaduan perlu dielakkan umat Islam. Penerimaan agenda pembangunan pasca 2015 antara agenda Perhimpunan Agung PBB. Serta tindakan bakal diambil terhadap individu yang berniat cetus huru-hara. Dan kami juga akan berlintas langsung ke negeri-negeri. Seperti biasa, kita akan bersiaran secara langsung dari RTM Sarawak bersama Buma Win. Diikuti RTM Sabah bersama Asli Ismail dan di Terengganu bersama Nurhani Zahmat Yeh. Semuanya selepas ini. Hayati makna perjuangan serta pengorbanan, pada masa sama bertanggungjawab menegakkan agama Islam demi keamanan serta kemakmuran negara. Saranan khutbah Aidiladha yang disampaikan Imam Besar Masjid Negara Tan Sri Sheikh Ismail juga antara lain mahu umat Islam perlu sanggup berkorban apa sahaja termasuk harta benda, peribadi malah jiwa demi menegakkan syiar Islam serta mengabadikan diri kepada Allah Subhanahuwataala. Khutbah bertajuk Berkorban Apa Saja menjelaskan kepentingan umat Islam serta seluruh warga Malaysia menjaga dan memelihara agama. Pemberian daging korban itu juga akan tambah mengeratkan kasih sayang di antara sesama keluarga. Satu bahagian lagi adalah daging kepada fakir miskin dengan hasrat untuk mengembirakan hati mereka yang mungkin tidak menikmati rezeki daging korban itu hanya setahun sekali saja. Manakala satu bahagian lagi adalah kepada jiran tetangga serta sahabat handai taulan. Semoga dapat mengeratkan lagi perhubungan dan tali silaturahim. Para jemaah juga diingatkan mengenai bahaya angin perpecahan perpaduan yang mampu mengancam kestabilan politik dan negara. Selain itu, beliau turut mengajak umat Islam dalam suasana kegembiraan meraikan Aidiladha mendoakan mangsa insiden tragedi runtuhan kren di Masjidil Haram dan keluarga mereka agar tabah dan redha dengan musibah tersebut. Umat Islam di seluruh negara menyambut Hari Raya Aidiladha dengan kesederhanaan serta menghayati pengorbanan yang dituntut ajaran Islam di Masjid Zahir Al-Ustar Kedah yang di-Pertuan Agong Tuanku Abdul Halim Muazzam Shah menunaikan solat sunat Aidiladha bersama lebih 2,000 jemaah berangkat sama Permaisuri Agong Tuanku Hajah Aminah. Solat sunat Aidiladha dipimpin Imam Besar Masjid Zakir Datuk Syeh Roslan Abdul Halim Al-Hafiz. Terdahulu keberangkatan tiba baginda berdua disambut Setiausaha Kerajaan Negeri Datuk Paduka Muhammad Puat Muhammad Ali, Barisan Esko Kerajaan Negeri dan Ketua-Ketua Kerajaan Negeri dan Persekutuan. Berangkat sama Ahli Jemaah Pemangku Sultan Kedah yang juga Tunku Panglima Besar Kedah Tan Sri Tunku Puteri Intan Syafinas. Di Kuala Perlis, Raja Muda Perlis Tuanku Said Faizuddin Putra Jamalul Lail dan Raja Puan Muda Perlis Tuanku Hajah Lailatul Shahrin Akashah Khalil berkenan berangkat menunaikan solat sunat Aidiladha di Masjid Terapung Al-Husin Kuala Perlis. Berangkat sama mengiringi baginda ialah anak-anda baginda Sharifah Farah Adriana Jamalul Lail dan Said Sirajuddin Arif Putra Jamalul Lail. Keberangkatan baginda disambut Naib Chancellor University Malaysia Perlis Profesor Datuk Dr. Kamarudin Husin yang juga merangkap pengerusi jawatankuasa masjid tersebut dan Imam Ustaz Muhammad Najdi Muhammad Nur. Baginda berdua berkenan beramah mesra dengan para jemaah termasuk para pelajar antarabangsa UNIMAP. Di Masjid Sultan Azlan Shah Ipoh, Sultan Perak Sultan Nazrin Muizuddin Shah menunaikan solat sunat Aidiladha yang turut disertai lebih 1,500 rakyat sekitar Bandar Raya Ipoh. Keberangkatan baginda kira-kira pukul 8.30 pagi tadi disambut Raja Muda Perak Raja Jaafar Raja Muda Musa, Raja di Hilir Perak Raja Iskandar Zulkarnain, Menteri Besar Datuk Seri Dr. Zamri Abdul Kadir dan beberapa esko kerajaan negeri. Hadir sama Mufti Perak Tan Sri Harusani
Zakaria, Ketua Polis Negeri Datuk Osman Salih dan Datuk Bandar Ipoh Datuk Zamri Man. Solat sunat Aidiladha diimamkan Imam Besar Masjid Sultan Azlan Shah Said Muhammad Muzaffar Said Azlan. Sebelum berangkat pulang, baginda turut meluangkan masa untuk beramah mesra dengan rakyat jelata yang tidak melepaskan peluang mendekati Sultan berjiwa rakyat ini. Di Melaka yang di-Pertuan Negeri Tun Muhammad Khalil Yaakob bersama Ketua Menteri Datuk Seri Idris Harun menunaikan solat sunat Aidiladha bersama rakyat di Masjid Al-Azim Bukit Palah. Tun Muhammad Khalil tiba bersama isteri Toh Puan Zurina Kasim tiba kira-kira pukul 8 pagi untuk bersama-sama hampir 10,000 umat Islam menunaikan solat sunat Aidiladha. Solat diimamkan Imam Besar Masjid Al-Azim Datuk Muhammad Hashim Al-Hafiz. Selepas solat sunat Aidiladha, Tun Muhammad Khalil bersama Datuk Seri Idris kemudiannya menghadiri majlis korban kelompok di Masjid Al-Faizin Paya Mengkuang, Bukit Rambai membabitkan 24 ekor lembu. Pada majlis ini, Tun Muhammad Khalil turut berkesempatan mengagihkan daging korban kepada golongan fakir miskin di kawasan berkenaan. Di selatan tanah air, Sultan Johor Sultan Ibrahim Sultan Iskandar menunaikan solat sunat Aidiladha di Masjid Pasir Pelangi, Johor Bahru bersama kira-kira 2,000 umat Islam. Baginda yang tiba pada pukul 8.20 pagi diiringi Tunku Mahkota Johor, Tunku Ismail Sultan Ibrahim, Tunku Temenggung Johor, Tunku Idris Iskandar, Tunku Panglima Johor, Tunku Abdul Rahman dan Tunku Putera Johor, Tunku Abu Bakar. Menteri Besar Datuk Muhammad Khalid Nordin turut menyambut ketibaan baginda. Solat sunat Aidiladha dipimpin Imam Besar Negeri Khalid Sono yang turut menyampaikan khutbah bertajuk Rasa Kehambaan Yang Sebenar. Sultan Ibrahim turut berkenan meluangkan masa kira-kira 15 minit untuk bersalaman dengan jemaah yang hadir. Di Kuantan Pahang, lebih 2,000 umat Islam turut menunaikan solat sunat Aidiladha di Masjid Sultan Ahmad Shah I yang diimamkan oleh Imam Satu Muhammad Khalil Muhammad Zari Al-Hafiz. Dalam khutbahnya mengingatkan umat Islam untuk terus bergabung dan bersatu suara walau berlainan ideologi politik. Turut hadir Mufti Pahang, Datuk Seri Dr. Abdul Rahman Osman. Sementara itu, di sekitar Paya Besar, golongan fakir miskin dan penduduk setempat mendapat agihan daging korban yang disumbangkan ahli parlimen kawasan itu, Datuk Abdul Manan Ismail. Terdahulu, proses penyembelihan, melapah dan pengagihan daging dilakukan di kediaman beliau dengan bantuan penduduk kampung. Sambutan Aidiladha di seluruh negara disambut dengan penuh kesyukuran sambil menghayati semangat pengorbanan. Khutbah Aidiladha di Masjid Negeri Sabah Kota Kinabalu yang disampaikan Imam Besar Negeri Ibrahim Kisab mengajak seluruh umat Islam merenung tiga perkara penting berkaitan kehidupan yang perlu diberi keutamaan. Solat sunat Aidiladha diimamkan Saidin Albab yang di-Pertua Negeri Tun Dr. Juhar Mahirudin turut menunaikan sembahyang sunat Hari Raya Aidiladha bersama lebih 5,000 umat Islam di Masjid Negeri Sabah. Tun Juhar turut berkesempatan bersalam-salaman dengan para jemaah. Turut kelihatan hadir menteri-menteri Kabinet Negeri, ketua-ketua Jabatan Persekutuan dan Negeri. Turut hadir beberapa menteri Kabinet Negeri. Di wilayah Persekutuan Labuan, Hari Raya Aidiladha turut disambut umat Islam dengan penuh kesyukuran. Seperti lazimnya, Masjid Jami An-Nur dan masjid-masjid lain sekitar bandar dipenuhi umat Islam bagi menunaikan solat sunat Aidiladha. Khutbah bertajuk Kembalikan Nilai Agamamu disampaikan Ketua Imam Muhammad Najib Abdul Rahim. Selesai solat, ibadah korban dilaksanakan hasil sumbangan pelbagai pihak termasuk jabatan dan agensi kerajaan, sektor swasta, masjid dan surau serta orang perseorangan. Pergerakan Pemuda UMNO bahagian Labuan turut menyumbang 7 ekor kerbau untuk dikorbankan. Hadir sama pada majlis ini Ahli Parlimen Labuan Datuk Rosman Isli.
Di Kuching, hampir 2,000 jemaah hadir untuk mengerjakan solat sunat Hari Raya Korban di Masjid Jami' di Petrajaya. Turut hadir Speaker DUN, Dato' Amar Muhammad Asfia Awang Nasa, Setiausaha Negeri Tan Sri Moshidi Ghani, Menteri Perumahan Sarawak Dato' Amar Abang Johari Tun Openg dan Menteri Muda Alam Sekitar Dato' Len Talif Saleh. Kutbah Hari Raya Korban disampaikan Mufti Negeri Dato' Joji Suhaili. Kementerian Komunikasi dan Multimedia KKMM melalui Jabatan Penyiaran menyumbang 10 ekor lembu untuk dikorbankan sempena sambutan Hari Raya Aidiladha. Majlis berlangsung di Masjid Muhammad di Angkasapuri. Timbalan Ketua Setiausaha Operasi KKMM, Datuk Cik Azmi Harun, menyatakan lembu korban tersebut disumbangkan kaki tangan kementerian dan agensi di bawahnya, termasuk seekor yang disumbangkan Menteri Komunikasi dan Multimedia, Datuk Seri Dr. Muhammad Saleh Tun Said Keruak. Kali ini kita ada 10 ekor lembu semuanya. Dan untuk itu 5 ekor saja kita sembelih di sekitar Masjid Muhammadiyah Kasapuri ini, dan 5 ekor lagi itu kita agihkan kepada jemaah-jemaah yang memerlukan atau masyarakat yang memerlukan, terutamanya di Kelantan. Kali ini kita kunjung kepada kawasan-kawasan yang pernah dilanda dari banjir pada tahun-tahun lepas. Jadi 5 ekor itu kita letakkan di salah satunya di sekolah kebangsaan Tebing Tinggi Tanah Merah. Yang ini kawasan yang teruk juga dalam banjir, dan 2 lagi di Manikurai, Kelantan. Beliau menyatakannya pada majlis korban di perkarangan Masjid Muhammad di Angkasapuri. 5 ekor lembu dikorbankan pada majlis ini, manakala baki 5 lagi akan dibuat Sabtu ini di Kelantan untuk diagihkan kepada penduduk di kawasan terjejas banjir akhir tahun lalu. Walaupun keadaan berjerebu di Johor masih tidak menghalang umat Islam untuk menunaikan tanggungjawab ibadah korban, malah sambutan kali ini lebih meriah berbanding tahun-tahun sebelumnya. Seperti di Kampung Melayu Johor Bahru, lebih 200 penduduk menyertai program ibadah kurban dan akikah 2015 yang dilaksanakan jawatankuasa Masjid Kampung Melayu Majidi dengan kerjasama Badan Kebajikan Islamnya. Program bagi tahun ini nampaknya sangat menggalakkan. Dia mendapat, kata orang tu, tambahan yang lebih daripada tahun-tahun lepas. Pada tahun lepas kita semua dalam lebih kurang 10 ke 12 ekor. Tahun ni kita ada 20 ekor lembu dan 5 ekor kambing. Biasanya Badan Kebajikan Kampung Melayu bikin bersendirian berasingan daripada masjid. Masjid bikin hari yang pertama, mancari Badan Kebajikan Islam bikin hari yang kedua. Tapi pada tahun ini nampaknya syukur Alhamdulillah mereka mengambil keputusan untuk bersama Badan Kebajikan Islam Kampung Melayu Majidi dengan masjid. Jadi kemeriahannya lebihlah daripada yang sudah-sudahlah. Baik, beralih ke perkembangan lain, siasatan berhubung punca tragedi kren tumbang di Mekah 11 September lepas masih dilakukan kerajaan Arab Saudi. Setakat ini, pengendali projek berkenaan telah diambil tindakan termasuk disenarai hitamkan. Pengerusi Tabung Haji Datuk Seri Abdul Aziz Abdul Rahim menyatakan sehingga selesai siasatan, jurutera terbabit tidak dibenarkan keluar negara. Dia masih lagi siasatan, sebab kren tu baru diangkat baru 2 hari sudah, dan mereka dalam keadaan siasat, sedang siasat. Dan saya juga baca akhbar tempatannya yang bahawa syarikat yang mengendalikan projek tu telah disenarai hitamkan, dan buat masa ini dan keseluruh jurutera-jurutera dia semua tidak boleh keluar negara, sehingga tak boleh meninggalkan negara tersebut sehingga selesai siasatan itu. Jadi saya ucapkan setinggi-tinggi penghargaan sebagai pengerusi Tabung Haji kepada kerajaan Saudi yang begitu tegas dan begitu teliti dan begitu pantas mengambil tindakan. Dalam pada itu, TH akan mengadakan post-mortem mengenai proses urusan haji sebaik sahaja musim haji tahun ini selesai. Beliau yang juga ahli Parlimen Baling terdahulu menyampaikan sumbangan TH dan insurans berjumlah RM40,000 kepada keluarga mangsa insiden kren itu, Abdul Habib Lahman di Sik Kedah. Sumbangan disampaikan kepada isteri Allahyarham, Rodiah Abdullah. Saya berjumpa dia tu. Masa tak jumpa tu duk semabuk kat lah, takut sesat ke hilang ke kat mana, dah jumpa tak apa lah.
Dalam masa sama dinyatakan juga bahawa jemaah yang sakit dan cedera akan diberi keutamaan untuk pulang ke tanah air dengan penerbangan pertama yang dijadual Selasa depan. Sehingga hari ini 14 jemaah Malaysia meninggal dunia di tanah suci termasuk 7 jemaah yang meninggal dunia dalam tragedi kren tumpang. Dalam pada itu 10 mayat mangsa yang terbunuh dalam tragedi kren tumbang di Masjidil Haram masih belum dapat dikenal pasti. Menurut portal arabnews.com yang memetik akhbar harian, Al-Madinah berkata, angka jemaah yang terkorban dalam nahas itu adalah 109 orang. 92 mayat telah dikenal pasti dan 89 mayat lagi dibenarkan untuk urusan pengebumian. Tiga mayat belum diserahkan manakala 8 dari 10 mayat yang belum dikenal pasti itu berada dalam keadaan tidak sempurna. Jemaah dari India merupakan yang paling ramai terkorban iaitu 13 orang diikuti Pakistan 12 orang. Menurut akhbar tersebut daripada 92 mayat yang dikenal pasti, 24 adalah jemaah wanita dan 68 lagi adalah jemaah lelaki. Sebelum ini jurucakap pertahanan awam Mekah Brigade Abdullah Al-Harthi mengumumkan pasukannya menemukan dua lagi mayat di bawah runtuhan selepas membuka sebahagian daripada kren yang tumbang untuk dibawa keluar dari kawasan Masjidil Haram. Dua mayat itu merupakan rakyat Malaysia, menjadikan jumlah keseluruhan jemaah yang terkorban ialah 109 orang. Beliau berkata pihaknya berdepan cabaran untuk mengenal pasti sebahagian daripada mayat kerana berada dalam keadaan tidak sempurna. Timbalan Ketua Polis Negara mengesahkan bahawa mayat mendiang Anthony Kevin Morais masih belum boleh dituntut ahli keluarganya. Dalam masa sama, Datuk Seri Nor Rashid mengakui ketika ini proses pengesahan DNA masih lagi dilakukan dan mengambil masa berikutan mengikut prosedur yang telah ditetapkan. Keputusan akan diberitahu Jabatan Kimia kepada pihaknya selepas semua proses selesai dijalankan. Kita nak mengesahkan DNA dan sebagainya, kita perlu mengambil sedikit masa lah. Ini dibuat oleh bahagian forensik, Jabatan Kimia dan sebagainya. Tu kita nak compare sampel DNA sampel yang daripada yang kita peroleh itu dengan keluarganya, mungkin ambil sedikit masa lah. Mayat Morais, 55 tahun, ditemui dalam tong drum berisi konkrit di persiaran Subang Mewah, Subang Jaya, Selangor pada 16 September lalu. Setakat ini, 11 suspek telah ditahan bagi membantu siasatan dan jelas Datuk Seri Nor Rashid tiada tangkapan akan dibuat lagi selepas ini. Dalam perkembangan lain, Datuk Seri Nor menjelaskan bekas Naib Ketua UMNO Bahagian Batu Kawan, Datuk Seri Khairuddin Abu Hassan ditahan selama 28 hari untuk siasatan di bawah Akta Kesalahan Keselamatan Langkah-Langkah Khas 2012, SOSMA. Bagaimanapun, pihaknya akan berusaha untuk menyelesaikan siasatan lebih awal. Bergantung, SOSMA akan memberi kuasa kepada kita selama 28 hari. Hari yang ke-21, kita akan rujuk hasil siasatan kepada Timbalan Pendakwa Raya untuk keputusan. Datuk Seri Nor Rashid Ibrahim menyatakan demikian di Ibu Negara. Pihak berkuasa bakal mengambil tindakan terhadap mana-mana individu yang berniat mencetuskan huru-hara di Petaling Street Sabtu ini. Tindakan yang akan diambil termasuk individu yang mengeluarkan kata-kata berbentuk ancaman seperti di tempat awam atau di media sosial. Kesalahan berkenaan melibatkan Seksyen 143 Kanun Kesesaan dan Seksyen 105 Kanun Kesesaan yang memberi kuasa kepada polis untuk menahan sesiapa sahaja untuk mencegah sebarang kesalahan termasuk rusuhan. Definitely. Kalau Datuk Jamal ini mengeluarkan kata-kata yang saya rasa ada berbentuk ancaman dan sebagainya, dan kalau kita merasakan dia ini boleh menjadi pencetus kepada apa juga yang dikatakan dalam Facebook, kerusuhan, riot dan sebagainya, kita akan ambil tindakan.
Surat tunjuk sebab kehadiran bekas ahli Majlis Tertinggi UMNO, Datuk Saifuddin Abdullah di perbincangan meja bulat anjuran Pakatan Pembangkang telah diserahkan. Jelas Setiausaha Agung UMNO, Datuk Seri Tengku Adnan Tengku Mansor, sama ada beliau menjawab atau tidak dalam tempoh 14 hari, satu surat akan dihantar kepada lembaga disiplin untuk tindakan. Tindakan perlu diambil berikutan pihaknya telah menghadapi perang persepsi dan kehadiran Datuk Saifuddin pada majlis berkenaan yang dilihat telah mencemar imej parti. If you have to attend something function which does not tarnish the party, we allow you. But don't attend something which will tarnish the party or bring a perception where that's confusion. What are you trying to do? Beliau menyatakan demikian selepas majlis sambutan Hari Raya Aidiladha di Putrajaya. Kehadiran Datuk Saifuddin pada sesi meja bulat Pakatan Rakyat yang turut dihadiri pemimpin-pemimpin tertinggi PKR, DAP dan Parti Amanah Negara mengejutkan pelbagai pihak. Beliau merupakan Ketua Pegawai Eksekutif Pergerakan Kesederhanaan Global GMM hadir pada mesyuarat itu sebagai Ketua Akademi Belia. Melaka mengambil langkah berjaga-jaga bagi memastikan penyakit anjing gila atau rabies tidak merebak ke negeri itu. Semua pihak berkuasa tempatan PBT dan Jabatan Veterinar Negeri diarah membuat pengawasan ketat selain melakukan usaha pencegahan dan pemantauan. Biarpun Melaka masih berada dalam keadaan terkawal, namun Ketua Menteri Datuk Seri Idris Harun tidak menolak kemungkinan virus rabies yang merebak di beberapa negeri di utara Semenanjung ketika ini boleh merebak ke negeri lain. Melaka keadaan adalah terkawal. Namun ia tidak menghalang virus itu untuk merebak melalui perpindahan melalui udara ataupun melalui physical transfer. Saya takut kalau kita alpa, ini boleh berlaku di Melaka. Setakat ini, Alhamdulillah, dan pihak berkuasa tempatan disarankan supaya memberikan pengawasan yang cukup ketat kepada kumpulan-kumpulan anjing liar yang terdapat di kawasan-kawasan yang asing pada mereka. Seperti kampung-kampung, pekan-pekan, bandar-bandar dan sebagainya. Beliau sebelum itu menghadiri majlis korban kelompok di Masjid Al-Faizin Paya Mengkuang, Bukit Rambai, Melaka. Hadir sama yang di-Pertua Negeri Tun Muhammad Khalil Yaakob. Pengasih Malaysia menyarankan kepada pihak bertanggungjawab untuk tidak melabelkan penagih dadah sebagai penjenayah. Ini kerana pada pandangan Presidennya, Datuk Yunus Pati, dengan mengekalkan rekod jenayah itu, kumpulan berkenaan bakal berdepan dengan kehidupan yang sukar untuk kembali dalam masyarakat. Menjelaskan dengan lebih lanjut, beliau memaklumkan sesi dialog bersama Kementerian Dalam Negeri dan beberapa badan bukan kerajaan NGO beberapa bulan lalu merupakan langkah permulaan untuk penagih dadah tidak dilabelkan sebagai penjenayah. Kita harap ahli-ahli parlimen yang bersidang bulan Oktober ini insya-Allah akan membahaskan perkara ini. Kerana kita lihat kalau pengguna dadah ini ditangkap oleh polis, mereka ada rekod. Bila ada rekod, rekod ini ibarat rekod jenayah dan mereka akan sukar untuk dapat kerja walaupun kita dah pulihkan. Kerana itu usaha yang kita jalankan dah hampir 4 dekad. Ini negara kita melalui satu proses yang gagal. Kerana kebanyakan mereka ini ditangkap oleh polis dan ada rekod jenayah. Walaupun mereka ini pernah terjebak dalam kancah dadah, ini tidak bermakna mereka merupakan penjenayah. Satu benda yang rasa macam tak dapat kat luar, sebab kat luar memang tak pernah nak peduli benda-benda semua macam ni. Even pengorbanan juga ni rasa macam ada connection untuk diri sendiri lah. Even Ani sudut kat sini, tak ada family yang datang pun, tapi Ani kuat dekat sini dengan family-family yang ada, dengan staff-staff yang selalu bagi support kan. So mungkin kali ni Ani berkorban, kali ni mungkin dapat satu benda yang paling berharga dalam hidup Ani selepas ni, insyaAllah. Jadi memang saya sudah jenuh sama ibu orang tua saya dan saya memang sudah menentukan mau datang ke sini. Sudah lama saya memang disuruh ke sini tapi saya tidak pernah mau dulu. Saya bilang sama orang tua saya nanti kalau sudah waktunya saya berangkat. Dan memang kemarin sudah waktunya saya sudah jenuh sama kehidupan saya berangkat akhir ke sini berdua dengan ibu saya dengan program 6 bulan ini. Untuk merubah semua lah, pola berpikir saya,
segala macam lah yang negatif-negatif, coba isi waktu dengan hal-hal positif. Terdahulu berlangsungnya program korban dengan 9 ekor lembu dan 6 ekor kambing yang disumbangkan keluarga pelatih dan beberapa agensi kerajaan kepada Pengasih Malaysia. Keadaan cerebu terus melanda negara dengan 4 kawasan merekodkan bacaan indeks pencemaran udara IPU tidak sihat setakat pukul 4 petang tadi berbanding hanya 3 pada sebelah pagi. Berdasarkan laporan dari laman Sesawang Jabatan Alam Sekitar, kebanyakan kawasan di seluruh negara menunjukkan kualiti udara semakin baik. 4 kawasan yang mencatat IPU tidak sihat ialah Pasir Gudang 133, diikuti Larkin Lama 126, Kota Tinggi 104 dan Balok Baru di Kuantan 108. Sejumlah 40 kawasan lain mencatatkan bacaan IPU sederhana, antaranya di Sarawak iaitu Samarahan 93, Kuching 86 dan Tawau di Sabah 68. Beberapa kawasan di Bandaraya turut mencatatkan IPU sederhana iaitu di Batu Muda 87, Ceras 80, Putrajaya 86 dan Labuan 67. Manakala 8 kawasan lain mencatatkan IPU sihat iaitu di Alor Star, Langkawi, Tanah Merah, Kampung Air Putih, Taiping, Kangar, Perai, USM dan Sandakan. Baik, ini berita yang baru kami terima. Lagi tragedi membabitkan jemaah haji. Lebih 200 jemaah terkorban dan sekurang-kurangnya 400 cedera dalam satu rempuhan di Mina hari ini. Difahamkan kejadian berlaku ketika para jemaah mahu melakukan ibadah melontar jamrah. Agensi Khidmat Pertahanan Awam Arab Saudi melalui laman Twitternya menyebut operasi menyelamat ketika ini sedang dijalankan. Sehingga kini tiada laporan menyatakan jemaah haji Malaysia terlibat. Lagi perkembangan terkini akan kami bawakan dalam Nasional 8. Perhimpunan Agung Pertubuhan Bangsa Bersatu PBB kali ke-70 kini sedang berlangsung di New York, Amerika Syarikat dengan tumpuan kali ini terhadap penerimaan agenda pembangunan pasca 2015. Mewakili Malaysia kali ke-4 secara peribadi sebagai Perdana Menteri, Dato' Sri Najib Tun Razak akan menyertai 156 pemimpin dan ketua negara anggota yang telah mengesahkan kehadiran pada perhimpunan kali ini bagi mencorakkan pembangunan negara anggota untuk tempoh 15 tahun akan datang. Sri Najib tiba di lapangan terbang wilayah Chester Barat, New York pada pukul 6.20 petang waktu tempatan diiringi isteri Datin Sri Rosmah Mansor. Ketibaan keduanya di hotel penginapan kemudian disambut Menteri Luar Datuk Seri Anifah Aman, Duta Besar Malaysia ke Amerika Syarikat Datuk Seri Dr. Awang Adik Hussein, Wakil Tetap Malaysia di PBB Datuk Ramlan Ibrahim, juga delegasi Malaysia yang lain. Bezanya kali ini berbanding 3 penganjuran perhimpunan tahunan PBB sebelumnya, Datuk Seri Najib mewakili Malaysia memikul tanggungjawab sebagai anggota tidak tetap Majlis Keselamatan PBB UNSC. Bagi Perdana Menteri sendiri, mewakili Malaysia masuk kali ke-4 tahun ini, pelbagai isu telah diketengahkan. Bermula dengan pengenalan gerakan kesederhanaan global pada 2010 dan sekali lagi mengajak dunia memahami kefahaman kesederhanaan dalam berhadapan tentangan ekstrim pada 2013. Manakala tahun lalu membuka sejarah baru bagi negara apabila tragedi melibatkan 2 pesawat negara turut menjadi perkara pokok yang diutarakan Datuk Seri Najib, terutama mengenai pesawat MH17 yang ditembak jatuh di timur Ukraine menuntut perhatian dunia. Ancaman kumpulan militan IS terhadap dunia turut diutarakan Perdana Menteri tahun lalu menuntut tindakan wajar PBB agar aktiviti kumpulan militan berkenaan tidak terus tersebar. Tahun ini pula dijangka tahun yang mencabar dengan perluasan aktiviti kumpulan IS merentasi Malaysia, juga cabaran isu ekonomi global yang perlu dihadapi negara anggota dalam memastikan pembangunan setiap negara tidak terjejas. Di kota metropolitan New York, agenda 2030 telah mula disebarkan sebagai agenda perhimpunan tahun ini. Mengutarakan 17 matlamat, pelan 15 tahun akan datang itu bertujuan menyediakan kemakmuran dan pembangunan bagi generasi sekarang dan masa depan. Dengan pelbagai aturan pertemuan dua hala dengan beberapa pemimpin, juga kenyataan yang akan diketengahkan Datuk Seri Najib beberapa hari ke hadapan menunjukkan bahawa kunjungan kali ini menjadi salah satu misi penting Malaysia di persada antarabangsa. Permulaan minggu yang agak sibuk bagi Perdana Menteri menyertai 156 pemimpin dan ketua kerajaan negara anggota PBB.
Bukan sekadar itu, penyertaan tahun ini agak mencabar bagi Malaysia. Ada tugas tambahan yang menuntut penyertaan Perdana Menteri dalam menangani isu-isu kestabilan dan keselamatan negara anggota. Sekian dahulu laporan saya Azma Abdul Wahab dan juru kamera Mat Saad Muhammad dari New York untuk Berita RTM. Sementara itu, di ibu pejabat PBB di New York terus dibanjiri ribuan delegasi dan wartawan dari 157 negara bagi membuat liputan perhimpunan kali ini. Angka berkenaan dijangka bertambah esok apabila kebanyakan pemimpin negara anggota mula tiba di New York. Serentak dengan itu, Jabatan Polis New York juga meningkatkan kawalan sekitar lokasi perhimpunan. Selain menjelang debat sidang kemuncak pada 1 Oktober, polis juga dijangka mengetatkan kawalan dengan kehadiran Presiden Barack Obama pada sidang pemimpin mengenai operasi misi pengaman di seluruh dunia pada Isnin. Baik, seperti biasa, Nasional 5 diteruskan dengan laporan langsung negeri-negeri. Kita mulakan lintas langsung pertama ke Sarawak bersama Buma Win. Silakan, Buma. Terima kasih, Fahatul, di Angkasa Puri. Sempena Hari Raya Aidil Adha, rakyat di Sarawak yang terdiri daripada pelbagai kaum dan agama digesa untuk menilai kembali pengorbanan mereka dalam memastikan negeri ini sentiasa berjaya. Ketua Menteri Dato' Pat Tinggi Tan Sri Adnan Satim dalam perutusan Hari Raya Aidil Adha melalui akaun Facebook beliau malam tadi berkata, ini penting ke arah kejayaan negeri yang berkesinambungan demi masa depan generasi akan datang. Menyentuh mengenai Hari Raya Aidil Adha, beliau berkata ia merupakan satu perayaan untuk umat Islam menilai kembali kesediaan untuk berkorban demi kebaikan semua. Jelasnya lagi, haiwan korban menjadi lambang perkongsian nikmat hasil pengorbanan apabila agihan disalur kepada yang miskin, dihadiah kepada mereka yang berkemampuan, malah dikongsi bersama dengan yang bukan Muslim. Sementara itu, Pusat Maklumat Islam IIC buat julung kalinya mengadakan solat sunat Aidil Adha di premisnya di Kuching yang menyaksikan lebih 200 jemaah hadir termasuk pelajar antarabangsa daripada institusi pengajian tinggi swasta yang berdekatan. Menariknya, khutbah disampaikan oleh Ustaz Razali Husaini dari Jabatan Mufti Negeri Sarawak dalam bahasa Inggeris. All our worldly possession are nothing in the eye of Allah, not our riches, our status, rest or lineage. What matters in His eyes are our taqwa, the purity of our hearts, our determination to perform ibadah, and our zeal to spread goodness. Apabila menghayati khutbah dalam bahasa Inggeris, membuatkan seolah terasa berada di luar negara. Namun mesejnya tetap sama, iaitu mengajak ummah bertakwa untuk mendapatkan keberkatan daripada Allah Subhanahu Wataala. Inisiatif yang diambil oleh IIC itu selari dengan prinsip kedua penubuhannya, iaitu mengetengahkan Islam sebagai agama sejagat. Khutbah dalam bahasa Inggeris menjadi rutin dalam solat Jumaat di pusat berkenaan, termasuk menggunakan bahasa lain iaitu Mandarin, Iban, Bidayu dan Arab. Antara yang hadir, Ahli Dewan Undangan Negeri Moratuang, Datuk Seri Ali Mahmud, dan Yang Dipertua Majlis Agama Islam Sarawak, Datuk Putih Mat Zain. Turut diadakan Majlis Korban selepas solat sunat. Lembaga Air Kuching LAK meminta pengguna supaya menjimatkan penggunaan air serta mengelak daripada aktiviti-aktiviti yang menjurus kepada pembaziran air. Dalam satu kenyataan media, LAK memaklumkan bahawa ini berikutan penurunan paras air di kawasan tadahan Sungai Sarawak Kiri yang merupakan sumber air mentah untuk LAK. Para pengguna juga diminta untuk menghubungi pusat panggilan LAK melalui talian 082-22-2333 atau menghantar teks pesanan ringkas pada talian 019-886-6650 atau menerusi aplikasi WhatsApp pada talian 014-699-8918 bagi melapor sebarang kebocoran pipe atau pipe pecah. Ini untuk memastikan kesinambungan bekalan dan meminimum gangguan bekalan air jika cuaca kering berterusan. Bagaimanapun, menurut kenyataan media itu, situasi pembekalan air di Bandaraya Kuching dan kawasan sekitarnya masih dalam keadaan terkawal buat masa ini.
Tanglung bukan sekadar digantung di sekitar rumah ketika sambutan perayaan Kuih Bulan. Malam jadi kemestian bagi kanak-kanak untuk bermain ketika sanak saudara berkumpul menjamu selera pada hari tersebut. Kini tanglung telah melalui evolusi pembuatan dan beredar mengikut zaman dan bukan tersekat kepada tanglung kertas sahaja. Tinjauan di kedai membuat tanglung mendapati kini terdapat tanglung yang diperbuat daripada plastik serta luaran yang lebih menarik dihiasi karakter filem selain bentuk patung yang dilengkapi lampu dan bunyi untuk menarik perhatian pembeli. Tanglung-tanglung ini dijual dengan harga serendah RM2 manakala yang berbentuk patung serta mempunyai bunyi mencecah puluhan ringgit. Sementara itu, bagi memastikan budaya hiasan tanglung ini tidak lapuk ditelan zaman, Majlis Bandaraya Kuching Selatan telah menganjurkan pertandingan membuat tanglung. Bahagian belia Persatuan Cawan Sarawak antara pihak yang tidak melepaskan peluang untuk menyertai pertandingan tersebut bagi memastikan budaya itu tidak dilupakan. Because Sarawak is the land of the hornbill, so we hope that this can integrate the culture of all ethnic group in Sarawak, and maybe people from all races are can move in forward lah. And also this hornbill is also our logo. Bagi Koh Sung Meng pula yang diamanah untuk menggalas tanggungjawab untuk membuat tanglung bagi pihak persatuan itu, hanya kreativiti dan kesungguhan diperlukan untuk menyiapkan tanglung bertemakan The Great Hornbill. Bahan-bahan yang digunakan terdiri daripada dawai aluminium, kertas tanglung, lampu dan gam dengan anggaran kos RM250. Ia bagi penyertaan dalam kategori badan bukan kerajaan yang menawarkan hadiah RM2,000. Yang paling susah ialah dia punya ni, kepala pulung, sebab kita perlu tangkap dia punya shape rumah. Kalau you tangkap dia sama, dia tidak akan sama ni kombil punya pulung. Dalam masa 20 hari ini macam, ya, 20 hari ini macam cepat ini buat ini lekat ini kertas ialah agak ambil masa. Penyampaian hadiah pertandingan tanglung ini bersempena sambutan Festival Kuih Bulan akan disempurnakan oleh Timbalan Perdana Menteri Dato' Sri Ahmad Zahid Hamidi di Taman Sahabat Jalan Song Kuching malam esok. Setakat ini dahulu sumbangan berita dari Sarawak untuk Lintas Langsung Nasional 5 petang ini. Salam Aidil Adha daripada kami seluruh warga penerbitan dari RTM Sarawak. Baiklah, seterusnya berita seterusnya bersama Asli di Kota Kinabalu. Silakan. Assalamualaikum dan salam sehati sejiwa. Dan selamat Hari Raya Aidil Adha. Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Musa Haji Aman berkata, kerajaan akan mendirikan lebih banyak pusat Islam di negeri ini. Ia termasuk membina sebuah tahfiz di kampung Sungai Kayu, Sandakan. Menurut Datuk Musa, ia merupakan usaha kerajaan melibatkan golongan muda secara aktif dalam aktiviti keagamaan agar menjadi generasi berilmu. Pada masa sama, beliau mahu rakyat memupuk ukhuwah dan meneruskan amalan bantu-membantu sesama masyarakat demi kelangsungan perpaduan di negeri ini. Beliau berucap dalam majlis jamuan bersama masyarakat sempena Hari Raya Aidil Adha di Kampung Padas Sandakan. Datuk Musa turut mengajak seluruh umat Islam di negeri ini agar meraikan Hari Raya Aidil Adha dengan penuh kesyukuran. Terdahulu, Ketua Menteri menunaikan solat sunat Aidil Adha bersama kira-kira 500 penduduk setempat di Masjid Kampung Padas Sandakan. Datuk Musa turut melawat Pusat Internet Satu Malaysia di kampung berkenaan. Sementara itu, di Masjid Sri Aman Pekan Muhibah, Datuk Musa mengagihkan daging korban kepada masyarakat setempat. Pengorbanan dan perjuangan yang ikhlas kepada Allah Subhanahu Wa Taala akan membolehkan umat Islam memperolehi kemenangan dan kejayaan. Sehubungan itu, Pembantu Menteri kepada Ketua Menteri Datu Haji Muhammad Arifin Haji Muhammad Arif mengajak umat Islam menghayati ibadah korban dalam kehidupan. Beliau turut mengingatkan bahawa rakyat juga perlu melakukan pengorbanan dalam memastikan negara terus berdaulat agar rakyat hidup aman dan sejahtera. Janji Allah, kemenangan daripada Allah Subhanahu Wa Taala hanya akan diberikan kepada golongan yang ikhlas berjuang. Perjuangan kita kepada karena Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi saya menyeru kepada umat Islam agar menghayati nilai pengorbanan. Berkorban kepada anak kita demi kemajuan ilmu pengetahuan. Berkorban untuk ibu bapa kita yang telah berjasa kepada kita.
Dato' Arifin menyatakan demikian ketika ditemui selepas program takbir sempena sambutan Hari Raya Aidiladha di Membakut. Program ini disiarkan secara langsung oleh stesen Radio Malaysia Sabah FM. Program yang diadakan di Masjid Baharu Masjid Cahaya Iman Membakut ini dihadiri hampir 100 penduduk sekitar. Pencapaian cemerlang dalam bidang pendidikan anak-anak di Pulau Bangi, Kudat menunjukkan penduduk di pulau tersebut sudah memahami pentingnya pendidikan dalam mengubah nasib mereka. Kejayaan melanjutkan pendidikan ke Menara Gading bukti jelas penduduk di Pulau Bangi menerima limpahan pembangunan seiring kemajuan negara. Ketua Merenew Projek Jabatan Ketua Menteri Dato' Amir Kahar Tun Mustafa berkata, kejayaan itu juga hasil peningkatan akses dan kemudahan infrastruktur di Pulau Bangi. Menurutnya, pelaksanaan projek Agropolitan Bangi turut mengubah landscape pembangunan di pulau tersebut berbanding 8 tahun lalu. Kini Pulau Bangi telah menjadi antara kawasan penting dan berpotensi dalam bidang pertanian, akuakultur dan destinasi pelancongan di negeri ini. Beliau berucap demikian dalam Majlis Pemimpin Bersama Rakyat sempena sambutan Hari Malaysia di Jeti Karakit, Pulau Bangi. Seramai 25 pelajar cemerlang SMK Pulau Bangi menerima insentif berupa wang tunai. Dalam majlis ini, 5 guru yang berjasa kepada pembangunan pendidikan anak-anak Pulau Bangi serta tokoh-tokoh yang berjasa kepada kemajuan pulau itu menerima sijil penghargaan. Persatuan Pelayaran Negeri Sabah, Saila dan Kelab Perahu Layar Tentera Laut Diraja Malaysia, TLDM Kota Kinabalu, kini menjalin kerjasama dalam membangunkan program pembangunan dan latihan Keelboat Sabah. Presiden Saila Christopher Chin Soyin berkata, kerjasama tersebut penting memandangkan Kelab Perahu Layar TLDM Kota Kinabalu mempunyai kemudahan dan jurulatih profesional dalam melatih dan melahirkan lebih ramai pelayar muda. We are targeting budak yang lebih maybe university age, 18 years old onwards. 18 years old onwards because dalam sports dalam Malaysia under SUKMA, most of the for sailing, the most of them cease to be qualified after 18 to 20. Sementara itu, Komodo Kelab Perahu Layar TLDM Kota Kinabalu, pemangku Kapten Syahriman Haji Mahmud memberitahu pihaknya bersedia memberi kerjasama yang diperlukan. Kelab Perahu Layar TLDM Kota Kinabalu memang memberi bantuan sepenuhnya lah untuk program Keelboat beliau ini, di mana kita akan bagi bantuan daripada segi aspek jurulatih profesional dan juga anggota-anggota kita yang memang dah terlatih dalam Keelboat ini untuk membantu beliau-beliau Sabah. Kedua-dua mereka ditemui pemberita RTM selepas melakukan kunjungan hormat terhadap Yang di-Pertuan Negeri Tun Dr. Haji Johar Haji Mahirudin di Istana Negeri Kota Kinabalu. Kunjungan bertujuan memaklumkan kepada Tun Johar mengenai kerjasama berkenaan dan program pembangunan sukan layar di Sabah. Minat yang mendalam terhadap bunga-bungaan mendorong seorang suri rumah, Ruzia Galanang, menjadikan perniagaan menjual pokok bunga sebagai punca rezeki. Beliau mula berkecimpung dalam perniagaan itu sejak 3 tahun lepas, hasil dorongan dan sokongan suaminya yang bertugas sebagai anggota polis di daerah Tenom. Ruzia, 37 tahun, mengakui bidang perniagaan menjual bunga mempunyai persaingan hebat daripada rakan niaga yang lain. Namun, beliau mempunyai strategi pemasaran tersendiri yang mampu menarik pelanggan untuk membeli bunga daripadanya. Saya cari sesuatu yang tiada dengan orang lain. Terutamalah bunga hati-hati, kan saya satu orang, saya senang jual lah. Kalau macam benda yang sama dengan orang lain, persaingan harga. Perniagaan ini, Ruzia boleh menjana pendapatan sekitar 800 hingga 1,000 lebih sebulan. Bagaimanapun, ianya bergantung kepada koleksi bunga-bungaan yang ada. Selain menjual pokok bunga di rumah, Ruzia juga menjual bunga di tamu. Di rumah pun kadang-kadang jual kalau ada kawan yang datang. Lepas itu, tamu pergi jual tamulah. Mesti cari yang unik punya tu. Sebab kalau macam oket, mesti dia orang cari yang belum ada. Yang macam ini kan terbaru itu yang orang akan cari.
Bagi mengembangkan perniagaannya, Ruzia juga aktif dalam aktiviti berpersatuan yang membolehkan mereka menyertai pameran dan jualan bunga-bungaan seperti acara tahunan Pesta Bunga di Taman Pertanian Sabah yang diadakan setiap tahun. Aktiviti berpersatuan membolehkan beliau meningkatkan ilmu dalam pelbagai aspek mengenai bunga-bungaan. Sebagai perancangan jangka masa panjang, Ruzia berhasrat mengembangkan lagi perniagaannya dengan membuka sebuah nursery yang menempatkan pelbagai jenis tanaman bunga. Perniagaan menjual bunga boleh menjana pendapatan sekiranya diusahakan secara bersungguh-sungguh selain mempunyai strategi pemasaran yang mampu menarik pelanggan. Laporan Rita Alesius Malik bersama juru kamera Awang Damit Masir untuk RTM. Baiklah saudara, paparan tadi mengakhiri bahan berita dari Sabah petang ini. Berita seterusnya bersama Nur Aniza di Terengganu. Silakan. Terima kasih rakan Sukasri Angkasa Puri. Saya sekarang berada di Kompleks Abah Tua, Gombadak Kuala Nerus bagi program Ibadah Kurban Perdana Anjuran Pusat Islam Universiti Sultan Zainal Abidin UNIZA. Seramai 140 orang peserta warga UNIZA juga penduduk sekitar yang menyertai Ibadah Kurban pada tahun ini, yang mana melibatkan 20 ekor lembu baka tempatan. Alhamdulillah, hari ini saya berpeluang sebenarnya untuk sama-sama menyaksikan proses kurban yang dilakukan oleh Kompleks Abah Tua Kuala Terengganu sendiri oleh Jabatan Veterina Negeri. Dan yang paling penting sekali, apa yang saya saksikan pada hari ini bermula dari proses dan juga dari kandang kurungan yang menempatkan 20 ekor lembu yang akan dikurbankan pada hari ini. Dan pastinya untuk hari ini, 20 ekor lembu ini adalah untuk proses dan juga program kurban perdana yang diadakan oleh Pusat Islam UNIZA. Dan ini merupakan tahun kedua yang diadakan oleh Pusat Islam UNIZA sendiri. Dan yang paling penting juga pada hari ini melibatkan lebih daripada 300 orang yang terlibat daripada awal yang menyertai, iaitu peserta untuk ibadah kurban ini sendiri, dan juga melibatkan sukarelawan oleh UNIZA sendiri. Dan melibatkan 20 ekor lembu ini untuk ibadah kurban pada kali ini menggunakan Mark 4, dan anda dapat saksikan di sebelah belakang prosesnya masih lagi sama, iaitu peserta yang mengambil bahagian untuk ibadah kurban ini akan melapas niat, dan selepas itu lembu akan dimasukkan menggunakan Mark 4, dan ini lebih kepada kebajikan haiwan lah yang turut dititik beratkan oleh jabatan ini. Dan lembu yang telah pun disembelih akan ditempatkan di katil untuk proses melapah, iaitu melapah lembu ini, dan untuk proses keseluruhan mengambil masa lebih kurang 45 minit. Dan proses ini selesai sahaja melapah lembu yang telah pun siap dilapah ini akan terus digantung dan juga akan terus dalam proses mengerat ataupun terus proses memotong tulang dan juga seterusnya untuk pengagihan daging ini. Okay, sebaik sahaja lembu yang dikorbankan selesai dilapah akan digantung. Dan jika anda dapat lihat sekarang ini di belakang saya adalah proses untuk mengasingkan daging lembu dan juga perut lembu yang akan diasingkan, dan seterusnya untuk proses yang berikutnya akan dimasukkan dalam bilik proses ataupun bilik bersih untuk tindakan selanjutnya. Kita bersama dengan orang penting sebenarnya untuk bercerita lebih lanjut lagi berkaitan dengan proses kurban ini, iaitu bersama dengan yang berbahagia Encik Musa Hati Muhammad, pengurus Kompleks Abah Tua Kuala Terengganu. Jadi kelebihan jika kita buat di komplek ini adalah kalau tuan-tuan tengok, kita mempunyai kandang yang berkapasiti 50 ke 70 ekor, dan kandang kita ini menepati aspek kebajikan haiwan dan telah diperakui oleh pihak Australia menepati aspek kebajikan haiwan. Jadi di kandang ni kita menyediakan tempat minuman, makanan dan minuman untuk ternakan sebelum sembelih. Dan di sini juga kita menjalankan proses antemortem, iaitu pemeriksaan sebelum ternakan disembelih, bagi memastikan ternakan tersebut sehat dan layak untuk disembelih.
Dan untuk itu seketika saya bersama dengan beberapa orang wakil untuk peserta yang menyertai program ini, iaitu seramai 140 orang peserta yang menyertai program ini, dan saya sempat bersama dengan beberapa di kalangan mereka. Dan di sebelah saya bersama dengan Puan Hajah Kamsia. Assalamualaikum, selamat Hari Raya Aidiladha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, selamat raya. Di sini lebih senang, maknanya semua diuruskan oleh pihak pusat pemulih, jadi kita terima yang bersih lah. Maksudnya kita cuma bagi ikut asnah, kita nak bagi ikut asnah je lah. Jadi masuk untuk berapa bahagian untuk kali ini? Saya, suami, ibu saya dan adik puan saya. Empat. Oh, jadi ambil empat bahagian lah. Seterusnya kita bersama dengan Cik Azmi yang juga merupakan peserta untuk program pada kali ini. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Selamat raya dan adik adha. Okey, alhamdulillah saya yang pertama kali melihat keadaan ini di Kuala Terengganu, walaupun kita dah mostly every year kita buat bedah korban, tapi yang ini tak cara yang terbaik lah dari segi sistematiknya, dari segi kebersihannya, semua sekali. Dan kita tengok sepatutnya konsep ini harus diperluaskan lagi lah untuk kawasan-kawasan yang lain. Tuan Haji Azmi, okay, Assalamualaikum, selamat hari raya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, selamat hari raya kembali. Kalau nak berkorban rasa lebih baik di menyertai dia kuzah lah, sebab sini lebih memang lebih mudah, cepat, senang lagi nak bersih. Nanti bawa balik daging yang telah pun siap eh? Yang siap senang lima masa, kita pun tak letih sangat. Sekian paparan kami sepanjang Hari Raya Korban yang langsung di Kompleks Abatua Gombadak Kuala Nerus. Saya Nurhani Zamaye bersama kru penerbitan dan juru kamera. RTM Terengganu mengucapkan selamat menjalani ibadah korban. Assalamualaikum dan kembali bersama dengan rakan sugas di Angkasa Puri. Terima kasih rakan penyampai dari Sabah, Sarawak serta Terengganu sebentar tadi. Nasional 5 berhenti rehat seketika, kembali selepas ini. Liputan menyeluruh. Laporan secara langsung dari lokasi. Bahkan ada sahabat yang meminta untuk menolong. Hari ini menurut JACC, lokasi pencarian di Lautan Hindi. Walaupun keadaan cuaca dilihat, ini difahamkan sebenarnya sudah 3 hari mereka berkampung di sini akibat daripada kejadian gempa bumi yang berlaku. Mendengar suara rakyat. Dia spot sikit-sikit jadi lebih. Analisis secara mendalam. Kalau ada komen apa, anda boleh bacakan. Saya tanya wajar atau tidak, itu saja. Saya akan kritik benda yang betul. Global sana sini. Best 5-10, 5 jam tanpa henti. Misi pencarian pesawat MH370 di selatan Lautan Hindi akan terarah kepada 30 objek klasifikasi 2 yang dikesan sebelum ini. Dalam satu kenyataan, Pusat Penyelarasan Agensi bersama JACC memaklumkan objek klasifikasi 2 mempunyai kebarangkalian untuk dikaitkan dengan kehilangan pesawat itu, namun perlu disahkan menerusi imbasan sonar pada frekuensi tinggi. Kapal Fugro Discovery yang kembali memulakan operasi pada 21 September lalu akan mengesan semua objek klasifikasi 2. Ia akan menggunakan pengimbas sonar pada altitude rendah bagi memastikan ketepatan bacaan. Data beresolusi tinggi yang diperoleh daripada imbasan sonar menggunakan kaedah ini berupaya memberi gambaran lebih terperinci. Selain itu, menjimatkan masa dan tenaga. Maklumat lanjut mengenai 30 objek klasifikasi 2 ini bakal menentukan kaedah pencarian seterusnya. JACC juga memaklumkan sekiranya MH370 ditemui, Malaysia, Australia dan China akan berbincang untuk merangka pelan membawa keluar mayat mangsa dan bukti tragedi itu. Pai Nasional 5 berakhir di sini menyusul selepas ini laporan meteorologi dengan itu. Assalamualaikum dan salam satu Malaysia.
Selamat petang dan salam sehati sejua. Untuk keadaan angin pada petang ini, di Semenanjung Malaysia, angin bertiup secara perlahan dari arah barat daya. Manakala di negeri Sabah, angin bertiup dengan agak kencang dari arah barat, terutama sekali di kawasan utara negeri Sabah, iaitu sekitar 20 km sejam. Dan di negeri Sarawak pula, angin bergerak secara perlahan dari arah selatan dan seterusnya membelok ke arah barat di kawasan tengah dan juga utara negeri Sarawak. Dan jika diperhatikan di kawasan utara perairan negara, angin bertiup dengan agak kencang iaitu sekitar 20 hingga 25 km sejam. Oleh itu, Met Malaysia telah mengeluarkan amaran angin kencang dan juga laut bergelora kategori pertama untuk kawasan perairan Phuket, Kondor, Reef North, Layang-Layang, Palawan dan juga Sulu, di mana keadaan yang berbahaya kepada bot-bot kecil ini dijangka berterusan sehingga 28 September depan. Dan selain itu, di perairan Phuket keadaan ini dijangka berterusan sehingga 30 September nanti. Selain itu, Met Malaysia juga telah mengeluarkan amaran ketampakan rendah untuk kawasan perairan Selat Melaka, Bungguran, Reef South dan juga Kuching, di mana ketampakan yang kurang daripada 5 km disebabkan oleh keadaan berjerebu ini dijangka berterusan sehingga hari esok 25 September. Dan keadaan ini adalah berbahaya kepada kapal-kapal yang tidak mempunyai navigasi pelayaran. Dan seterusnya, kita perhatikan pula keadaan cuaca pada petang ini, di mana imej radar menunjukkan bahawa secara amnya keadaan cuaca adalah agak cerah di Semenanjung Malaysia, di mana hujan di satu dua tempat cuma berlaku di Pulau Langkawi iaitu di negeri Kedah, itu juga di selatan negeri Perak. Manakala negeri-negeri lain tidak mengalami hujan, namun begitu keadaan berjerebu masih lagi melanda beberapa negeri di kawasan pantai barat Semenanjung Malaysia, begitu juga di negeri Pahang. Dan untuk keadaan cuaca di negeri Sabah pula, ribut petir dan hujan di satu dua tempat sedang berlaku di bahagian pedalaman, Sandakan dan juga Tawau. Dan keadaan lembap ini dijangka berterusan sehingga awal malam nanti. Di negeri Sarawak pula, rata-rata kesemua bahagian sedang mengalami hujan ataupun ribut petir di satu dua tempat, dan keadaan ini juga boleh berterusan sehingga awal malam nanti. Dan sebelum berpisah, berikut adalah tinjauan cuaca bandar-bandar utama untuk malam ini.